Lalu kami selepas kita buat satu prayer depan kalimah, kita buat untuk prayer tu untuk confirmkan date perayaan hari besar. Lepas tu semasa itu ketua tokong, semua orang sembahyang semua ada, devotee semua ada. Semasa tu kita nampak satu ular. Kita ingat ular biasa saja, sebab ini tempat semua biasa ada hutan-hutan sikit. Kita pun nak, bukan tak nak pukul dia. Saya ingat kasih dia keluar, kita ambil satu gambar tangkap. Lepas tu kita kasih dia keluar, kasih dia halau baik-baik. Tamu kasih dia apa tu, tamu kasih dia susah, tamu kasih dia apa-apa susah, kasih dia balik saja. Lepas 2-3 minit itu ular kita tengok dia terus, dia banyak speed, dia terus masuk ke tempat sini. Dia terus naik sini. Ini lepas tu dia datang sini semua body bidam. Lepas tu dia datang sini atas singa duduk-duduk lebih kurang 6 second. Lebih kurang kita lari dari sini. Lepas kita semua sudah sampai sini, dia akan turun, dia akan jump. Dia macam dia terus terbang dalam. Dia punya separuh badan sudah bawah, separuh badan juga atas. So lepas tu saya pun ada belajar di India semua, lebih kurang sikit-sikit sembahyang kita pun boleh tahu. So saya boleh understand ini bukan ular biasa. Sebab dia boleh terbang, kalau dia mesti ular normal, bukan ular hitam ke ular sawah ke ular yang hijau-hijau ke. So saya sudah tahu itu ular Tuhan punya lah. Lepas tu terus kita pun sembahyang, bawa susu, telur semua. Semasa saya hantar orang untuk beli, sana orang sudah tahu ular sudah datang. Lepas tu baru semua orang sudah tahu lah. Lepas tu itu ular terus naik atas. Dia duduk right hand side, sorry left hand side of the statue. Dia duduk, dia bagi blessing lah. Kita pun gembira. Lepas tu dia duduk atas. Sampai sekarang sudah 3 hari. Dia ada turun bawah, tapi dia minum susu sikit, dia naik atas. Kita pun kesian juga, tapi kita pun sudah patahnya semua pecah, kasih dia keluar. Belakang pun sudah bagi bom, semua kasih lubang-lubang. Kalau dia nak keluar, dia boleh keluar. Tapi itulah belum keluar. Dia bagi blessing. Sini banyak orang datang, Kajang, Johor Bahru, Penang, Ipoh, semua orang datang. Pada devotees yang datang dari Ipoh ke ataupun outstation ke, kalau sampai amak 48 hari ke, 2 hari ke, 20 hari ke, berapa hari amak sini ada orang datang tengok, tolong datang pakai pakaian tradisional. Jangan pakai skirt, jeans. Kita bagi masuk dalam tengok, tapi tolong pakai pakaian seragam lah, tradisional lah. Om Shiva Samudra Sriyai, Om Sarva Mangala Mangalyai, Sarva Sukhaye Sarvaye Trambake Devi, Lakshmi Narayani Namaste, Om Shiva Samudra Sriyai, Hetu Vadi Om Darshayami. Kita 9 மணி லேந்து 8 மணி 8 9 மணி வரைக்கும் தரப்போதே 10 மணிக்கு மேல தரப்போம் அதான்